Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi eh dalam matematik tahun 3. Selesaikan masalah berkaitan dengan masa dan waktu eh. Baik, ini kita boleh lihat dalam buku aktiviti muka surat 104 dan 106. Baik, selesaikan masalah eh. Buku teks jilid muka surat uh, jilid 2 muka surat 21 ya. Eh. Selesaikan masalah, kita tengok uh, gambar ni eh. Harga mesin pencetak ini 4 RM129 ni eh. 99 sen. Harga komputer riba pula tiga kali harga mesin pencetak. Jadi kita lihat soalan ya. Berdasarkan perbualan di atas, berapakah harga komputer riba? Jadi kita tengok yang diberi ya. Eh. contoh ya. Eh. Bila kita nak selesaikan satu masalah, soalan yang soalan bermasalah macam ni, kita kena cari maklumat dulu ya. Eh. Kena cari maklumat berkaitan apa yang diberi ya. Eh. Diberi di sini. Mesin pencetak ini harga dia. Harga komputer riba eh. Tiga kali. Tiga kali. Harga mesin pencetak. Baik, harga komputer riba. Yang dicari harga komputer riba eh. Berapa harga komputer riba eh. Ini yang dicari ya. Eh? Kemudian kita tengok cara dia. Kita dapatkan dulu harga mesin pencetak dah ada. Kemudian komputer riba tiga kali kan. Sini sekali. Dua kali. Tiga kali. Jadi kita tahulah. Kita kena tambah semua ni. Barulah kita dapat harga komputer riba dekat sini. Boleh eh? Ha, ini, ini cara dia lah. Kemudian kita tengok bagaimana ha, dilaksanakan Eh? Bagaimana ha, kiraan-kiraan ini dibuat. Baik ni mesin cetak yang tadi Eh? Saya dah tunjuk tadi. Kemudian kita boleh juga buat begini. Ya. Okay. Kali. Tiga kali kan. Darab ni kali lah. Ini darab ni darab ni sebenarnya kali. Ya. Ha kita boleh buatlah cara yang pertama macam ni. Kita dah belajar dah darab kan. Jadi kita cuba darab dan kita main sifir. Kalau tak main sifir seperti saya jelaskan, kita buatlah petak sifir ya. Saya ulang nak saya ulang ke petak sifir ni darab 3 kan. Ha kita buatlah petak sifir yang begini. Baik 0 3 6 9 12 15 Baik kita buatlah sampai selesai ya enam tujuh lapan sembilan ya kenapa sembilan sebab di sini ada sembilan ya ada sembilan jadi kita buatlah sampai sembilan lapan belas dua puluh satu dua puluh empat dua puluh tujuh so kita buatlah baik ataupun kita boleh juga buat cara yang kedua cara yang saya makan ya eh? kita tambah tambah tiga kali lah ya eh? ini tambah satu dua tiga tambah semua ni kita dapat jawapan nampak sama kan? 3 darab 429 ringgit 99 sen yang kita dapat ni lah ya. Eh. RM 1289.97 kita dapat. Senang je kan boleh buat ni. Baik, contoh kedua di sini ya. Eh. Barang ada kamera, harga dia RM980, beg kulit kurang RM275 daripada harga kamera. Kurang eh kurang 275. Jadi dekat sini kalau kurang kita kena tolaklah dengan 275. Jadi kita dapat jawapan eh. Baik tengok sini maklumat yang diberi eh. Ni yang diberi kamera. Kemudian yang ini pun diberi ni, tapi tidak tidak diberi secara tepat eh. Kurang 200 daripada harga kamera. Ha, jadi kita kena tolaklah. Kita dapat jawapan. Dicari jumlah harga yang perlu dibayar. Yang dicari ni harga yang perlu dibayar ni dua barang ni lah kamera tambah beg ya eh? baik caranya begini dalam ayat matematik ya eh? 980 ni tolak 925 ni kita tengok eh yang ini yang mana yang ini beg kan kemudian ditambah lagi dengan yang ini yang ini kamera jadi kita dapatlah jawapan di sini boleh eh baik contohnya okey ini cara dia eh cara yang tadi eh. Ini ayat matematiknya. Kemudian yang ini kiraan lah dalam bentuk lazim. Kemudian yang ini kiraan yang operasi kedua lah. Ya. Ini operasi yang pertama, ini operasi yang kedua. Ya, okay, operasi pertama, operasi kedua. Jadi kita dapat jawapan lah. Jumlah harga yang Ibu Zarif perlu bayar ialah RM1,685. Inilah. Boleh ya? Eh? Baik, Ibu Zarif ada RM5,000. Ini soalan lain sebenarnya. ya. Eh? Murid-murid fikir sendirilah. Ibu Zarif ada RM5,000. Berapakah baki wangnya selepas dia membeli sebuah kamera dan sebuah beg kulit di atas? Dia ada RM5,000 kan? Jadi, nak cari baki kita kena buat apa? Kita kena tolak lah. Ini RM5,000 kan? Nak cari baki dia bayar berapa? Dia bayar yang ini kan? RM1,685. 680... Maaf eh. Yang ini sifar ni tak ada eh. Ha, 5,000 je kan. Baik. Okey, kemudian kita tolak lah. Okay. Seperti biasa, benda ni mudah saja kan. Murid-murid ha, murid -murid dah belajar dah. Yang ini kena pinjam jadi 4. Sini 9, 9, 10. Betul kan? Saya dah tunjuk dulu cara dia. Ya, tak payahlah kita potong-potong lagi. Jadi itulah caranya dan tolak dan kita dapatlah jawapannya. Contoh ketiga. Eh. 6 orang ahli keluarga Encik Syam menyertai rombongan ke Gold Coast Australia, jumlah bayaran bagi pakej rombongan ialah 8268 ringgit. Berapakah bayaran untuk seorang? Kalau nak cari satu kita kena tahu apa dia? Kalau nak cari satu. Ya, yeah. kalau cari satu cari satu kita tahu operasinya mestilah bahagi. Operasinya mestilah bahagi. Ni ya, eh, maklum maklumat-maklumat yang diberi. Maklumat yang diberi. Bayaran untuk seorang Ini ayat matematiknya Boleh eh? Kemudian kita buatlah bentuk lazim Bentuk lazim begini eh Buat bentuk lazim Kita dapatlah jawapan Kalau tak mahir Sifir Bina Petak Ingat ni Bina Petak Sifir Mudah saja Petak sifir apa Sifir Enam Kan Boleh kan Baik kita tengok ni Durian ni Apakah mata wang yang digunakan di Gold Coast Australia? Ini kita tahu kan kita dah belajar dalam topik wang, kita tahulah. Baik, seterusnya. Selesaikan masalah ini dalam buku aktiviti, ya. Eh. Selesaikan masalah di bawah. Jadual menunjukkan masa yang diambil oleh Ming untuk membantu ibunya di rumah, ya. Eh. Jadual menunjukkan masa yang diambil oleh Ming untuk membantu ibunya di rumah. Ini jadual Ni jadual kat sini kan Ming ni Ini Ming ni Ming bantu Ibunya di rumah Ini gambar Ming lah Baik Soalannya Kira jumlah masa Isnin dan Selasa Ni lah Isnin dan Selasa Kira jumlah masa ni tahulah kan Nampak operasi kat sini Jumlah masa Operasi dia tambah lah Kan Kita dah tahu Ini Isnin dan Selasa kat sini Jadi kita tambah jadi kita dapatlah jawapan di sini. Baik B eh, berapakah beza jumlah masa hari Isnin dan Selasa dengan hari Rabu? Kita dah, kita kena kira dulu. Yang Isnin dan Selasa dekat sini Kemudian di sini Rabu. Ha jadi kita kena bawa kita kena bawa ke sebelah ni eh. Jadi kita lihat dulu. Beza ni apa? Beza ni tolak eh. Beza ialah tolak, operasi tolak. Jadi kita cari yang mana yang besar. Yang besar tolak yang kecil eh. Lihatlah sama ada Isnin dan Selasa tolak Rabu ataupun Rabu tolak Isnin dan Selasa. Jadi mula boleh fikirlah ya. Saya dah bagi clue eh. Ya. Digit yang besar tolak digit yang kecil. Baik, soalan kedua eh. Ya. Encik Lazim mengambil masa 4 jam 20 minit untuk menyiapkan dua ukiran kayu. Tidak sini 4 jam 20 minit dua ukiran kayu. Sini kita pun boleh fikirlah ya. Mudah saja kan. 4 jam 20 minit dua ukiran kayu. Kalau satu? Kalau satu berapa? Jadi senang kan kita boleh ingat kan? kita boleh tengok saja dekat sini. Jadi satu ni kita dah tahu dah. Baik, soalannya kita tengok yang A dulu. Berapakah masa yang diperlukan untuk menyiapkan empat? Okey, sekarang dia nak empat. Kalau dua sama dengan 4 jam. 4 2 dua lagilah kan? Dua lagi kan? Ha, nah, jadi kita buatlah operasi di sini. Boleh je buat operasi apa di sini. Tambah lain ya. boleh buat tambah di sini. Dan kita dapat jawapan. Kita boleh buat jawapan eh. Baik yang B ni. Kira masa yang diambil untuk menyiapkan satu ukiran kayu. Baik kita lihat eh. Kalau dua ukiran. Dua ukiran ni. Sama dengan empat jam. Dua puluh minit. Kalau satu berapa? Satu. Ha, apa operasi dia dekat sini? Kita rasanya kalau kita tengok jawapan pun, kita tengok soalan ni pun kita dah tahu jawapan kan. Tapi operasi dekat sini apa? Kalau nak cari satu, saya dah cakap tadi apa? Nak cari satu. Nak cari satu, operasinya adalah bahagi. Jadi bolehlah buat dalam bentuk lazim dekat sini bahagi je. Eh? Jangan nak buat bahagi, ingat lagi tak? Ha, macam ni lah. Boleh eh? 4 jam. 20 minit. Eh, dibahagi dengan berapa? Dua kan? Ini dua kan? Ha, dibagi dengan dua lah. Jadi buatlah operasi seperti biasa. Rasa yang tak ada masalah untuk soalan ni eh. Baik. Kita tengok uji minda ni eh. Uji minda ni sebenarnya adalah ulang kaji lah daripada apa yang kita dah belajar sebelum ni. Murid-murid cuba buatlah ya. eh. Saya tunjuk sedikit lah tentang ni. Soalan yang A ni eh. Kata, kita, kalau kita lihat A ni eh. 800 minit tolak 108 minit. Bolehlah kira eh. 800 minit tolak 108. Jadi saya tunjuk satu contoh lah ya. Saya tunjuk satu contoh lah. Sini pinjamkan 7. Sini jadi 9. Sini jadi 10. Betul tak? Jadi bila ditolak 2, 9. Sini jadi 6. 6, 9, 2 kan? A. Mana A? Kita tengok sini. Jadi kita isilah di sini. 6, 9, 2. Begitu eh? Boleh ya? Eh? Okey, rasanya tak ada masalah lah berkenaan dengan benda tu ya. Eh. Jadi cubalah jawab yang sini A. Ni A mana? Ini A menegak. Ha, menegak macam mana? Menegak turun lah. Yang kalau melintang ni, dia begini. Ha, ni melintang eh. Ha, yang saya beri tadi ni melintang lah ni. Boleh eh? Jadi ada beberapa soalan yang mudah saja. Contoh eh. Ini pun yang C ni pun mudah. B ni pun mudah juga. Jadi boleh kata semua mudah lah. Adalah satu dua yang perlu lebih kiraan. Bukan susah lebih kiraan. Dan cuba jawablah ya. E ni pun tak susah kan. 340 jam tambah 60 tolak 20. Kita tengok yang mana lagi. Kita kena bijak juga ya. Untuk kita selesaikan soalan begini. Jadi bila saya tengok keseluruhannya. Sini si melintang. D melintang. Uh, maaf ya. Eh. Si menegak. D menegak. G melintang. I melintang kemudian F menegak. Jadi semuanya tak susah lah. Harap murid dapat buatlah ya. Eh. Jadi cuba buat sungguh-sungguh. Insyaallah dapat jawab dengan baik. Sekian terima kasih.